Itu 1 meter aja deh. Kulit itu nah. Itu pura. Ini 1 2 3 nah. Itu super kulit itu. Oh. 10 meter teh first mari sama. Oh iya iya deh baru deh. Seven. Ten. Hoi jawa, hoi jawa. Ini 10 meter ni sana sih. Ya deh berana. Ten meter. Tuh ikas. Murah ni mi. Hoi lo. Ekjon mari. Murah. Murah tu opo wala apple side. Hoi hoi hoi. Opo left side tu mari. Hoi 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 hoi. আমি সাইড দেব Bisa saja. Itu tu kakak TV lagana ini. Hei si, masa mari ni. Itu guli tu usah dulu. Hei, mari boleh si deh. Hello, lama loh ini game tu. Hello, left jai si. First press lah, bukan lagi. Tahun na? No bo, pisi dah be. Eh, itu be apa na? Ya kau tu, kau. Lagi sih naya tu tu. Left side,
Marini. Nene, one granny. Mula zaka itu na Marivina. Itu right side Marivina, niche right side. Niche itu aja. Hey, Samu, hey. Salt is dry, na Samu. Line, no? Yeah, line, yeah. Right.
2.4. Size to keep on a say it was sub tower to 6.2. It was a mosabra marasa, don't I?